Okay, hai ni. Assalamualaikum semua. Okay, saya nak sharekan macam mana kita nak bantu anak-anak kita untuk baca sifir dengan betul ya. So, bila anak-anak ni baca sifir dengan betul, dia buat sifir dengan betul, barulah dia akan mula ingat sifir tu dengan betul. So, barulah dia akan jadi seronok. So, yang cara saya ajar ni, teknik ni khusus untuk tahun 1 hingga tahun 3. Okay. Boleh digunakan tahun 4, 5, 6 boleh juga. Tapi ialah 4, 5, 6 ni dah matang kan. So ni lebih sesuai lah untuk tahun 1, 2 dan 3. Okay, namanya teknik sekejap eh. Okay, teknik gigi ya. Sifir yang saya nak buat ni ialah teknik gigi nama dia. Teknik gigi. Okay. So kalau macam budak-budak ni kan, dia suka apa ni, benda yang boleh sesuatu dia ingat kan. So apa yang saya nak buat kat sini, saya nak sharekan dengan semua. Kita panggil teknik gigi. Okay, pertama sekali kita lukis mulut. Okay, ini mulut anak-anak kita. Okay, so sekarang ni kita nak buat sifir tiga lah katakan. Okay, sifir tiga ya. Teknik gigi sifir 3. So untuk yang ni, pelajar-pelajar dia tak perlu nak menambahkan. Okey, kalau kita tengok ya, kalau kita suruh pelajar kita tambah 3 campur 3, so memang dia takkan buat sebab dia dah memang tak minat. Okey, dia tak minat sifir, dia tak minat dengan matematik. So kita tak nak bagi dia tambah, tak nak apa ni, menambahkan tidak minat tu. So apa yang saya buat, kita nak bagi keseronokan. So bila pelajar-pelajar ni mula seronok dalam pembelajaran matematik, barulah dia akan buat. Okay, so sekarang ni kita nak buat sifir 3. So pertama sekali kita lukis gigi. Batang gigi ada 3. 1, 2, 3. Ha, macam tu. Okay, kalau rajin nak tambah mata. Okay, boleh tambah mata. Kita bagi anak-anak kita seronok lah ya. So kita tambah mata. So ni hidung dia. Okay, so kita nak buat sifir 3. So pertama sekali lukis gigi 3. Kalau sifir 4, lukis 4 batang gigi. Tak kisahlah gigi tu di bawah ke atau di atas. 2 di atas, 2 bawah. Tak apa, tak ada masalah. So sekarang kita ajar dia macam ni ya. Okay, pertama 1, 2, 3. Tulis 3. Okay, lepas 3, 4, 5, 6. Okay, lepas tu teruskan mengira lagi. Okay, 7, 8, 9. Okay, lepas tu 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Okey, 19, 20, 21. Okey. 22, 23, 24. 25, 26, 27. Okey. So pastikan sifir 3 bermula dengan darab 1 sehingga darab 9 sahaja. Okey, sebab apa? Nanti kalau kita nak ajar bahagi, nombor 1 hingga 9 sahaja kita gunakan. Kita tak ada gunakan nombor 10 pun. Okey. Contoh bahagi macam ni ya. Okey, 56 bahagi dengan 8 contoh ya. So kita tak tulis 10 kat situ. Okey, so paling besar nombor yang kita akan tulis ialah nombor 9. Itu yang paling besar. So sebelum buat, pastikan anak tulis 1, 2, 3 sampai 9 dulu. Okay, so lepas tu barulah kita kira mengikut jumlah batang gigi. Okay, so ini cara yang setakat ni dapat membantu anak-anak kita untuk minat dengan matematik. Okay, so semoga bermanfaat. Boleh sharekan video ini dan panjang-panjangkan. Terima kasih. Assalamualaikum.